Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, dalam video ni saya nak tunjukkan bagaimana kita nak gunakan satu teknik yang saya panggil sendiri teknik short link. Teknik short link ni saya tunjukkan contoh. Ini adalah website saya, hanif.my. Saya buat satu short link. Okey, ibu tujuh ni. Okey. Kalau dalam blog biasa, kalau biasanya kita pergi ke blog ke entry atau page ni lah ibu tujuh, tapi cuba tengok apa yang berlaku. Dia akan saya bila semua orang yang tag hanif.my/ibu tujuh, dia akan bawa ke Facebook. Ok, dia akan bawa ke Facebook sebab saya dah setting untuk dia redirect daripada alamat tadi hanif.my. kita test lagi sekali ya, hanif.my/ibu tujuh. Okay. Setiap kali ada orang akses ataupun setiap kali saya type, dia akan terus ke Facebook saya lah. Okay, so saya tunjuk lagi satu contoh. Okay, okay, hanif.my/mudahnya kumpul list. Okay, so hanif.my mudahnya kumpul list, dia akan bawa ke panduankumpullist.my. So dia akan redirect kepada website lain. Okay, so saya tutup ni dulu. Cara untuk kita buat ni mudah je lah. So kita pergi kepada plugin, bahagian plugin, kita add new plugin. Okay, so plugin yang saya guna adalah plugin Pretty Link. Dia cantikkan link. Jadi Pretty Link ni adalah satu plugin yang dia memendekkan link. Contohnya link yang panjang kita boleh pendekkan, dan juga kita boleh guna link yang selain daripada website kita pun kita boleh, macam tadilah, kita boleh gunakan untuk redirect. Fungsi dia memang sebenarnya redirect. Okay, so kita tunggu dia loading sekejap. Okay, so saya install Pretty Link Lite. Okay. Ada premium version di mana berbayar, cuma saya gunakan yang light pun dah cukup bagus. So kita activate plugin. Okay, jadi kita dah install Pretty Link Lite. Okay, so kita pergi pada ni. Okay, Pretty Link, kita pergi pada panel dia Pretty Link. Okey, sebelum kita buat link yang baru, kita buat ni lah. Kita buat, kita pergi pada option lah dan dia punya settings. So biasanya saya akan saya akan letak no follow ni, track. Okey, so saya guna saya nak track link ni, saya guna track link lah. Kalau kita tak nak track, track ni untuk kita tengok dia punya tu lah, dia punya statistik. So klik yang ni, add no follow link, untuk tujuan apa tu, SEO lah. Lepas tu ok, so klik dekat ni, permanent. Lebih baik 301 lah, permanent. Ok, so kita update yang ni, tak perlu. Okey, okey, so kalau kita nak buat link, kita nak buat short link lah, contohnya saya nak buat untuk ni. Okey, so contoh kita pergi pada blog, katakan nak buat ibu, nak share ibu Pian dan Abah ni kan. Okey, ni Pian dan Abah. So kita tengok sendiri, link dia agak panjang lah. Okey, ni link dia agak panjang. So kita copy link ni, right click, copy link. Lepas tu target URL kita paste. Okey, yang ni dia dah tulis siap-siap. Tapi kalau macam ni susahlah nak ingat kan, I3QQ, tak payahlah.
So saya biasa saya tulis yang barulah. Ibu Pian. Okey. Okey, Ibu Pian. Saya kalau nak tulis title pun okey. Title tu untuk rujukan kita sebenarnya lah. Okey. So saya biasanya saya pilih no follow link lah untuk kebaikan SEO. Okey. Kalau nak track berapa orang klik pun bagus juga. Kita tahu statistik berapa orang like, berapa orang klik untuk link ni, berapa orang yang access link ni. Okey, so kita klik create. Okey, so apabila kita dah klik create ni, okey, so kita dah ada link kita ni. Contohnya kita copy to clipboard. Okey, so kita copy link ni lah. Kita copy link ni. Sama lah function dia, copy to clipboard. Okey, katalah saya buka dalam browser lain. So saya paste. Okey. Apa yang jadi? Okey, sekali lagi saya tunjuk paste and go. Ni short link dia. So dia akan bawa kepada link yang sebenar. Okey. So okey, dah berjaya lah. Okey. So saya tunjukkan lagi satu contoh. So saya tunjukkan lagi satu contoh ya. So kita nak add new link. So add a pretty link lah. Klik sini. Okey, kali ni saya nak guna kat Facebook. Kat Facebook contohnya saya pergi pada link ni lah. Okey. Aku buka ustaz lah. Contoh macam ni lah. Saya nak share post. Ni banyak orang like kan. Contoh. So sebenarnya dekat Facebook ni, kalau kita nak dia punya URL dia, link dia kat sini tau. Kita boleh klik pada masa dia, tarikh dia. Kalau yang macam ni, Februari. Kalau yang bawah lagi Februari kan. So kalau yang baru-baru ni 10 hours, 22 hours, katalah 22 hours. Okay, so kita nampak link yang ni link di sini untuk yang post kat sini, post yang ni. Okey, so kita right click copy. So apa yang kita boleh buat yang ni, apa ni, ni cerita call mark. Okey, bagi tahu ada exam. Okey, okey, so kita letak target URL kita kat sini. So so kita tulis sini call mark contoh. Okey. So okey, so kita tengok kita create. Right. So lepas saja kita create. Right, kita copy ni. Okey, so saya pergi lagi sekali lah. Saya pergi pada ni browser baru. Okey. Jadi ni short link dia. Oops, saya silap copy paste. Saya copy yang ni. Call mark. Copy eh. Okey, copy. Lagi sekali eh. Silap. Kalau kita silap copy paste pun silaplah jadinya. Okey. So alright. So tadi saya tak copy betul-betul. Okay, so saya tunjuk lagi sekali effect dia. Okay, paste. Okay, inaabdullah.com/callmark. Enter. Okay, so dia akan pergi terus kepada ni lah. Pergi terus kepada URL yang kita select ni tadi. Dan dia redirect ke sini lah. So kegunaan dia, contohnya kalau kita nak ingat link yang panjang-panjang ataupun macam tadilah kita nak pergi pada link Facebook ni, kita nak tunjuk pada kawan-kawan kita dekat WhatsApp. Contohlah dekat WhatsApp kita nak bagi diorang link, so kita bagilah link inaabdullah.com/callmark. Jadi dekat WhatsApp pun ataupun kita nak ingat satu page atau satu link yang kita memang nak kita nak tulis dekat email ataupun kita nak tulis dekat kita nak bagi dekat WhatsApp ataupun tak kisahlah Telegram ke apa, kita just paste link. Apa tu, kita ambil ni,
kita paste. So macam tadi lah, kita paste, dia akan pergi ke ni lah, kepada URL yang kita nak. So ok, saya copy ini ibu PN tadi. So kita paste and go. Ok, so daripada ni, daripada ibu PN tu, dia terus pergi pada original punya punya link. So saya harap teknik yang ringkas ni kita boleh gunalah dekat WhatsApp ni, kita boleh gunakan Instagram. So memudahkan orang type dan senang dia akan direct kepada link. So kalau kita tengok kat sini, link tadi berapa kali orang access, dan dua kali, yang ni hits dua kali lah dia masuk link, dan satu ni maksudnya orang yang sama lah, saya buat dua kali tadi, tapi visitor yang sama lah, saya lah. So dia ada tracking kat sini. So kita boleh track, katalah kita letak ni, kita buat ni inabdullah.com call mak, kita letak kat WhatsApp, kita tengok lah berapa orang klik. Jadi kita boleh tengok statistik dia lah. So saya harap teknik yang seberingkas ni gunalah untuk membantu trafik website anda. Okay, sekian, assalamualaikum.